Meletupkan ladum antara kaedah untuk menghalau kumpulan gajah liar yang merosakkan kebun penduduk di Tonggot, Sandakan, Sabah tanpa melakukan sebarang kekerasan terhadap haiwan itu. Ahli Dewan Undangan Negeri Kuamut, Datuk Masyung Banha berkata, ladum merupakan alat tradisional yang diperbuat daripada bekas tin terbuang yang dicantum dan dibentuk seperti meriam buluh serta diletupkan menggunakan cecair spirit. Dan salah satu kaedah menghalau ialah ini. Satu, apa yang peringkat ini, Jo? Ladum, dipanggil ladum. Untuk dia ditimpa, kadang-kadang ada suara senapang tetapi tiada peluru. Okey. Jangan masuk angin. Sehubungan itu, Masyung mahu supaya Jabatan Hidupan Liar Kinabatangan menjadi mentor kepada komuniti pekebun kecil yang terancam dengan gajah liar di kawasan itu menggunakan kaedah seperti ladum untuk menghalau haiwan berkenaan.